bawah, Pak. Angsu sih parunya hidup. Kok yang ini? Kau selalu kesimang sih. Pasir. Angsu sih ribu hidup. Aku boleh sok doang, Kak. Aku pun sama sih. Zabar lo ke sungai dong ni. Angsa ni yang satu hado. Si rifle ronya. Aje. Uki bila siapa kisah nama zaga saya zalo ko ko bulu. Kau lihat tuan hado. Azul lah tuan hado. Ih, kenapa kibra dari besi? Aduh, sekarang aku punya maya. Turis punya di saya selang eh. Azal buhai, kulza, tapi kau masih. Hai mang si. Mau terus putih nanti ni, kerja bila terus tekas sih kerja. Bakal masa sendiri si haas kah mak zat soi hima le hai nang la tanok tang kele boi mo ngai bong zan ha ama ya ni bi bu sene ma sai be rung chi na khu ni dia a ha zol so tong ha do i Ibra Rebenika. Halo, so amai, amai. Ayo tak khas kris ni aku. Hai zaman ku bukan yang ni. Kau mah amai ya. Kau mah tolong si Ibra. ก็ว่าฉันก็ได้สุขภาพก็ที่สองเนี่ยฉันจะรู้นะสุขภาพก็ฮกกันตรงนี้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 
Tongra di angsa tuh naik kita. Nah, ya.